Baik, Alhamdulillah kembali bersama kami dalam rancangan Rampai Pagi. Inilah segmen yang dinantikan iaitu segmen BKN, Biro Kawalan Narkotik. Kita lakukan secara virtual dan Alhamdulillah pada pagi ini kita diberi kesempatan untuk bersama dengan tetamu undangan kita ni Yang Mulia Tuan Haji Jailani, Haji Muhammad Said yang mana merupakan pembantu petugas rakan harmoni yang akan bersama kita pada pagi ini. Alhamdulillah sudah pun ada di hujung talian. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa kabarnya Tuan Haji? Sihat pagi ini ya? Alhamdulillah Tuan. Alhamdulillah. Baik, pertama sekali kami daripada Rancangan Rampai Pagi ingin mengucapkan selamat datang dan terima kasih kerana meluangkan waktu pada pagi ini untuk bersama dalam segmen BKN, Biro Kawalan Narkotik memperkatakan berkenaan dengan sokongan keluarga dalam proses pemulihan. Jadi untuk mukadimah awal mengenai dengan perbincangan kita ini pada pagi ini Tuan Haji ya. Jadi apa persediaan mahupun juga persiapan untuk menyambut kepulangan bekas pengguna dadah yang sudah selesai menjalani hukuman dan juga rawatan. Kita ni serahkan kepada Tuan Haji, silakan. Terima kasih Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Seperti mana yang dijelaskan dalam sesi pengalaman mengenai rakan harmoni pada pagi 29 Julai 2021 yang lepas, ada menjelaskan bahawa rakan harmoni menggunakan pendekatan pemulihan menggunakan modul yang terdapat di dalam therapeutic community, iaitu terapi kekeluargaan. Nah, di mana pentingnya peranan ini terhadap individu yang sudah menjalani rawatan atau pemulihan maupun hukuman. Setiap individu yang sudah berjaya membebaskan diri dari dunia penagihannya melalui proses 4 struktur ataupun berjaya menghindarkan diri dari 5 penyebab utama kejatuhan semula. Seterusnya mempunyai tugas untuk dilaksanakan, iaitu 5 tonggak utama dalam program pemulihan bagi memantapkan lagi ketahanan pemulihan dan kepulihannya. Ini akan membantu memudahkan individu tersebut untuk menghindarkan diri dari 5 penyebab utama kejatuhan semula. Di antara 5 tonggak utama program itu ialah konsep kekeluargaan. Konsep kekeluargaan. Dengan kembalinya ke pangkuan keluarga, individu itu akan terbantu untuk mengatasi atau melupakan sejarah silam semasa guna. Sejarah silam semasa guna itu artinya kawan lama, tempat keadaan suasana, atau benda-benda yang boleh menyebabkan mereka trigger atau tercetus pada keinginan. Ya. Dengan kembalinya mereka juga kepada keluarga dapat membantu individu berkenaan untuk membentuk semula sikap dan tingkah laku. Semula kembali seperti pada masa individu tersebut belum terlibat dengan aktiviti penyalahgunaan dadah, which is masanya press itu kan. Jadi sebelum ia kenal dengan dunia penagihan, jadi dengan bantuan keluarga tersebut, environment yang ada dengan suasana keluarga itu akan mempercepatkan pemulihan kepada tingkah laku individu tersebut. Okey ya. Dan seterusnya dapat mendorong membantu individu berkenaan meningkatkan kemahiran di dalam menangani masalah. Secara tidak langsung ia memiliki peer support, ya, akan dorong, iaitu terdiri daripada ahli keluarga itu sendiri. Dengan secara tidak langsung juga akan menghindarkan dirinya daripada balik ke kawan yang lama itu, untuk mengadu-ngadukan diri atau mengadukan isu kepada kawan-kawan lama. Dengan suasana keluargaan yang positif akan tidak secara langsung dapat memperbetulkan kepercayaan diri yang salah. Ya, contohnya pekerjaan diri yang salah itu ialah seperti macam dadah itu umpamanya dapat membantu dirinya untuk mengatasi segala
isu-isu semasa yang dihadapinya. Jadi dengan adanya environment yang positif melalui keluarga, ini akan mencegah individu itu daripada keluar daripada dunia dan pendirian yang salah tersebut ataupun kepercayaan yang salah tersebut. Dengan penerimaan keluarga tersebut juga akan dapat membantu individu tersebut untuk memenuhi keperluan kerohanian dan keperluan emosinya. Ini yang paling pentingnya. Selalu didapati macam individu yang sudah keluar daripada jalan hukuman, balik kepada kawan. Satu sebabnya ialah ni keperluan emosi diorang tu dia terisi. Kadang-kadang dia ada pendengar terbaik untuk diorang, ada yang mau mendengar, ada yang peka dengan diorang, ada yang peduli. Jadi jalan mudah bagi diorang ialah kembali kepada kawan lama. Cara yang mudah yang sudah lama diorang praktik daulah tu balik akhirnya relapse kembali kepada dunia penegahan yang lama. Di sinilah keluarga memainkan peranan yang penting untuk bersedia menerima penyatuan kembali bersama keluarga. Jika semua ini dapat terlaksana, peluang individu berkenaan untuk kembali bersama kawan lama akan tertutup rapat. Seelok-eloknya, sebuah keluarga tersebut dapat mengembalikan pendekatan mereka sepenuhnya seperti mana individu tersebut belum terlibat dengan aktiviti penyalahan gunaan dadah dahulu. Keluarga tersebut mestilah mempunyai persediaan dan persiapan untuk menyambut kepulangan individu tersebut, yaitu dengan persiapan seperti asesmennya. Asesmennya maksudnya tu semasa dalam pemulihan ataupun tahanan mengikuti perkembangan proses pemulihannya, apa perkembangannya, apa kemahiran yang diperolehinya, apa perubahan yang didapatnya di sana, tingkah lakunya, dari segi emosinya macam mana, ya. Seterusnya berpengetahuan. Jadi pihak keluarga itu mesti ada memiliki pengetahuan mengenai dengan isu-isu ataupun masalah-masalah atau mengenai dengan ahwal pemulihan. Ini pun banyak sedikit, syukur alhamdulillah. Dan sentiasa mengikuti perkembangannya seperti macam selalu berinteraksi dengan dorang punya konselor ke apa, rawatan-rawatan dorang, okey ya. Ya. Dan seterusnya berperancangan. Jadi pihak keluarga tu ada perancangan untuk individu tersebut. Perancangan setelah mengetahui selama akses individu tersebut, apa perancangannya terhadap individu itu tersebut, orang yang baru keluar daripada rawatan ataupun menjalani hukuman tersebut. Menjadi yang penting, menjadi pendengar terbaik. Kadang-kadang some people takut macam bila mendengar isunya tu mesti keluar duit. Maklumlah belum ini ulah atau tabiatnya macam memanglah memerlukan duit, every isu yang dihadapi duit. Tapi perlu diingat, diorang itu sudah menjalani proses pembuangan. Jadi letakkanlah kepercayaan sedikit, jadilah pendengar terbaik. Kadang-kadang diorang minta dibantu, cuma untuk didengar saja. Yeah. Ada untuk melepaskan perasaan diorang itu kan. Jadi seterusnya ialah menjadi peer support atau rakan pendorong. Ini pun penting, okey ya. Jadi rakan di antara daripada keluarga itu, salah seorang di dalam keluarga itu dapat mampu untuk menjadi peer supportnya, okay, akan pendorongnya dalam apa jua hal, okay, ya. Dan seterusnya bersedia untuk menerima, dan seterusnya lagi bersedia untuk berubah. Maksudnya berubah itu kadang-kadang paham-pahamlah kalau orang yang baru menjalani rawatan ini, selesai menjalani rawatan ini, ya perubahannya kadang-kadang drastik. Contoh saja, kalau dalam keluarga tu biasanya meriah, ataupun kadang-kadang sensitif tu. Ya sensitif, macam ketawa dalam berkumpulan gitu. Ya sensitif tu. Ya dia suka kadang-kadang dia suka macam takutnya keluarga tu menceritakan hal-hal orang lain dan ia akan terasa tu. Ini perlu peka barangannya. Seumpama macam baginya, ia halnya juga tu yang dilakukan ke atas dirinya. Which is yang terlalu banyak melakukan kaiban. Ini harus tani PK ni. Ini harus tani kan. Ini sensitif sedikit isu sebenarnya. Jadi tadi kan berubahlah keluarga itu karena berubah. Jadi kalau saya tahu ia memang dia suka perubahannya macam tu, dia suka hal-hal macam tu. Jadi kena buanglah perkara tu, jangan dibuat lagi ya. Seterusnya bersedia PK dan prihatin sudah cari dan menjadi contoh teladan. Okey ya. Ini watak pimpinan. Kalau macam Rasulullah, indah banyak ceramahnya orang itu.
ia banyak kepada buat perkara itu. Jadi salah satu contoh pimpinan untuk mengubah seorang itu memainkan peranan tanggungjawab. Ini saya sedikit. Ada satu skenario klien saya, indungnya sendiri share, dia akan mengubah anunya tuh jadi anak itu untuk jadi bertanggung jawab. Caranya anaknya itu sudah bekerja akan mau jadi suami yang bertanggung jawab. Ia didik anaknya itu bahwa anaknya itu sama-sama membayar akaran rumah. Dulu kan berbayar ke elektrik, akaran, bayar air. Nah, di sana kan buka minda rasa tanggung jawab itu tanpa mengarah kepada individu itu kalau ini bayar tanpa bubble. Nah, akhirnya anak ini punya kesadaran dan akhirnya mengambil alih posisi indungnya itu untuk mainkan peranan tanggung jawab untuk sama-sama membiayai belanja pembayaran akaran tersebut, daerah tersebut. Salah satu contoh. Dan berpikiran positif, artinya ini payah sedikit, tapi dituntut, diperlukan di mana kita ini kena berubah, macam kita ini kena beri tanggapan positif kepada individu tersebut. Nah, kita ini dia akan meraih kepercayaan pada dirinya sendiri kan, dan akan menaikkan self esteem individu tersebut dan memberi ruang. Memberi ruang ini banyaknya ia punya dalam rumah pun diberi ruang ia untuk pamer siapa dirinya sebenar setelah meninggalkan dunia penagihan itu tadi ya. Seterusnya beri tugas dan tanggung jawab. Ini pun penting Joannya, penting. Biar ia ini akan mengalih pikiran mereka kepada perkara-perkara yang negatif. Kalau sudah diorang ada diberi tas dan tanggung jawab, ia akan fokus kepada tas dan tanggung jawab itu dan trigger factor dan craving diorang akan reduce. Ya, sebenarnya kadang-kadang dan seterusnya. Ya, kadang-kadang kita ni melihatkan mereka ini kurang diberikan kepercayaan. Mungkin saja melihat daripada kisah lampau mereka ya. Jadi mungkin di sini maksud Tuan Haji tadi ya, kita ni perlu berfikiran positif dan juga memberikan mereka peluang macam itu. Ya, macam itulah. Kalau boleh kita ni macam berdepan tu macam kalau boleh. Sama macam tadi kenal lihat sebelum ia menggunakan penyalahgunaan dana tadi tersebut. Kalau dapatlah. Tapi payah orang tu. Pasal sejarah di sana. In between itu ada sejarah kan. Sejarahnya mengguna tu. Kolah-kolahannya yang negatif banyak dia di depan mata. Tapi selok-loknya dimulihkan kepercayaan itu dan dipandang ya seperti mana yang anaknya ataupun istri ataupun suami yang dulu itu yang sebelum lagi terlibat dengan penyalahgunaan dadah itu. Dan seterusnya ini penting iringan doa. Ini yang untuk memberkati itu kurangkan keluhan, kurangkan rintihan ataupun jadi serahkan, adukan kepada perkara itu kepada Allah Taala saja. Itu yang paling penting dan berdoa kebaikan kepada individu tersebut. Sekali Tuhan yang dapat saya sedikit yang dapat saya sampaikan. Baik, Alhamdulillah ya. Demikian tadi kita dengarkan berkenaan dengan persediaan dan juga persiapan ya untuk kita ni menyambut kepulangan bekas pengguna dadah yang sudah selesai menjalani hukuman dan juga rawatan. Kita ni percaya ya ketika mereka menjalani hukuman maupun rawatan ya pelbagai yang sudah dipelajari di sana ya dari segi kemahiran dan juga pelbagai lagi yang dipelajari di sana ya dan sekembalinya mereka ini kita ni lagilah ya yang memainkan peranan. Saya mendengar tadi keluarga antara mereka yang berperanan besar ya dalam menyambut kepulangan mereka ini, begitu juga masyarakat sekeliling kita ni ya. Nah, tadi Tuan ada menyentuh mengenai dengan relapse ya. Yang belum tahu mengenai dengan relapse ini ialah kejatuhan semula. Maksudnya berbalik semula ke jenayah ataupun perangainya yang lama tu. Kita ni ingin mengetahui ni sebenarnya apa penyebab yang membuatkan mereka kejatuhan semula ataupun relapse kembali ini, Tuan Haji. Terima kasih Tuan. Di antaranya lah tidak ada konsistensi, artinya
pelaksanaan yang berterusan, ada konsisten orang ada pelaksanaan yang berterusan terhadap apa yang sudah dimilikinya tuh. Artinya amalan-amalan yang positif itu tidak berterusan dilaksanakan. Akhirnya berlaku pengunduran. Contohnya berlaku pengunduran, katakan biasa sembahyang 5 waktu di dalam hukuman ataupun menjalani rawatan. Bila sudah step keluar bebas daripada menjalani hukuman atau rawatan tersebut, berlaku kemunduran sebelum kejahatan itu berlaku, akan berlaku kemunduran. Contohnya biasa sembahyang 5 waktu jadi kurang ya. Biasa cool dari segi emosi jadi pemarah, tingkah laku pun jadi kasar. Itu tanda-tanda awal kepada kejatuhan semula. Dan 5 tonggak utama ataupun 5 penyebab utama kenapa kejatuhan berlaku ialah sejarah silam masa mengguna. Individu itu sendiri tidak dapat melepaskan diri daripada ikatan sejarah lamanya itu. Contohnya pergaulannya bersama kawan. Masih lagi bergaul dengan kawan. Contohnya masih lagi chill out sama kawan-kawan, which is dikenal masih terlibat dengan yang activity. Ini adalah boleh mencetuskan trigger ataupun mencetuskan pincu kepada keinginan, ya. Bila sudah sering bergaul dengan kawan-kawan, maka terimbaulah segala aktiviti-aktiviti yang tidak bagus atau yang dahulu pernah dilakukan. Ini bahaya. Berarti ia sudah mendidik pikirannya mengingat kepada perkara yang sebelum ini tidak diingatnya. Ini bila sudah pikiran akan sentiasa bergelut kepada perkara-perkara yang begitu. Itu dia mustahil ia akan mentransfer kepada tindak laku ataupun keolahan ataupun tindakan seterusnya. Ini bahaya, ini bahayanya. Dan seterusnya kepribadian yang semasa mengguna. Kepribadian semasa mengguna ni itu masih lagi dalam keadaan manipulate. Masih lagi dalam keadaan manipulate, dalam keadaan tipu daya, apa tu cara berfikir macam menangani isu itu tidak tahu kan menangani isu, lari daripada kenyataan iaitu menghadapi masalah ataupun isu. Salah satu kepribadian semasa mengguna saya dah. Dan seterusnya kurang kemahiran dalam menangani masalah ataupun isu kehidupan. Sama juga biar berlambak, anda mau ditangani, anda mau dihadapi, akhirnya easy way out artinya anda maukan berlatih ataupun mencari tahu ataupun mencari cara untuk mengatasi isu tersebut. Nah, di sini peer support itu memainkan peran yang penting. Di sini mana kalaulah bagus lagi peer supportnya tu dari kalangan keluarga, adik-adiknya, ipar-iparnya, katakan macam tu. Dan seterusnya kepercayaan diri yang salah. Kepercayaan diri yang salah, ada some people yang beranggapan yang sakit tu. Ia percaya, which is contoh sabuah tu is ubat baginya. Ini dia terasa sakit-sakitnya. Ini kepercayaan yang salah. Walau pada hakikatnya bila ia konsum sabuah tu ataupun dadah tu, satu fungsi otak akan jadi kacau, which is ia akan menghalang, pikiran itu akan menghalang signal sakit itu kepada anggota badan. Ini bahayanya. Jadi some consumer itu ia bertanggapan barang itu adalah menjadi obat ataupun penahan sakit baginya. Dan ini yang penting sekali, kegagalan memenuhi kerohanian dan keperluan emosinya. Yang saya katakan tadi, emosinya tidak tertop up, tidak terisi, tidak terfill up, dan kerohaniannya entah ke mana. Tidak lagi terpraktik ia punya kerohanian. Ini adalah boleh menyebabkan kepada punca-punca kejatuhan semula. Kalau di negara kita ini yang penting ini kerohanian ini. Some people ia akan menjurus kepada kerohanian saja tanpa menggunakan struktur lain. Dan secara otomatik kerohanian ini akan memecah kepada 3 struktur lain, yaitu tingkah lakunya. Dengan kerohanian ini akan dapat membentuk tingkah lakunya, pengalaman emosinya, perkembangan pikiran dan kerohanian secara tidak langsung. Itu sejak kali Tuan yang saya dapat sampaikan sedikit. Jadi pernahkah Tuan Haji mendengarkan mereka yang kejatuhan semula ataupun relapse ini menyalahkan orang lain, katanya tidak diterima masyarakat, tidak diterima oleh keluarga, akhirnya mereka berbalik semula melakukan perkara ini?
Itu memang ada pernah didengar dan sering juga didengar perkara itu. Bagi saya, kalau saya secara pribadi ya, clean accept, dia dapat diterima lah. No? Kita ni kalau kan perubahan it's not easy, ya. Betul? Mesti ada ujian. Nah, salah satu ujiannya itu tidak diterima oleh masyarakat. So, our peranan is to prove to masyarakat, to portray to masyarakat sejauh mana kegigihan Kota Banten ini untuk berubah tu. Sekalipun halangannya, kalau perubahan ni apapun orang badai ke apakah rintangan ke, aku tetap berubah juga. Sekalipun manusia memperlakukan tani tidak baik, tapi kita ini tetap akan melakukan yang baik itu. Karena tani kan berubah. Okey ya. Itu semua depends pada individual itu sendirilah ketahanannya. Berarti di sana menunjukkan ketahanan dia itu belum cukup mantap. Okey ya. Padahal walhalnya kewenangan diri sendiri pada mulanya ya. Jadi perlu sebenarnya kita ini kena perbetulkan mesap itu. Mesap yang tadi lakukan sendiri, which is yang katanya menjurit pada itu bah. Katanya memanjap bisa-bisa Cuma itulah orang pamannya tu anak. Jadi mudah-mudahan dapat memberikan manfaat. Jadi dalam memanjap ini memang dalam memanjap ini memang banyak rintangan, halangan kan. Itu yang kena dihadapi. Tapi tetap untuk memanjap mengemas barang itu. Okay, baik. Sebelum kita berpisah ni Tuan Haji, mungkin ada nasihat yang ingin disampaikan ni. Ya. 1 minit. Okey, insyaAllah. Okey, ini untuk yang recovery di luar sana tu, kita sering bercakap tentang kebebasan atau bebas daripada rawatan sudah ditahan di dalam sana menjalani rawatan, bebas daripada menjalani hukuman di penjara sana. Okey ya. Ini kan ditekankan kepada individual dan khusus untuk itu sendiri individual yang terlibat dengan penyalahgunaan which is kan berubah itu dan untuk masyarakat juga bebas satu istilahnya ialah bukan bebas keluar daripada itu. Bebas satu boleh kita ni kecapi, boleh kita ni dapat selagi mana kita ni taat, memiliki sifat ketaatan. Nah, ketaatan ni kita ni taat di dalam hukum agama. Hukum agama, taat di dalam undang-undang negara, alhamdulillah, dan taat kepada tata susila. Iya, baik. Terima kasih Tuan Haji dengan perkongsiannya. Masa sangat mencemburi kita ni. Jadi maksudnya bebas itu taat kepada agama, bukan bebas untuk melakukan apa sahaja ya. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat Tuan Haji. InsyaAllah ada kesempatan nanti kita akan bersama lagi Tuan Haji. Assalamualaikum. InsyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan. Baik.